Oh. Oh. Cut this. Ayo guys. Fight. What the? Anjir. Ceroboh, guys. Hey. Iya. Style, guys. Kepak lagi palanya. Pegang, kapret. Jahat bener ya. Agresif banget. Gila. Berapa kali pukul langsung celengar. Anjir. Ke bawah, kepret. Diapain itu? Apa lagi tuh? Mantap. Galak banget. Sial, wah diinjek. Anjir. Kelepak. Ajong lagi. Gak kasih ampun. Sial. Pegal. Acir. Waduh mesti. Allahu Akbar. Habis lo. Selesai kan?